Baiklah, saudara, untuk laporan cuaca seluruh negara langsung ke Met Malaysia bersama pegawainya Khairatun Nisa Syamsuddin. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Baiklah, kita mulakan laporan pada petang ini dengan memberi penempuan kepada amaran yang telah dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia, iaitu amaran angin kencang dan juga laut bergelora kategori pertama yang telah dikeluarkan di kawasan perairan Phuket, dan ianya berkuat kuasa dari hari esok sehingga ke 4 September 2022. Dan berikutan ketinggian ombak boleh mencecah sehingga ke 3.5 meter, ianya adalah berbahaya bagi sebarang aktiviti perkapalan, bot-bot kecil, sukan dan juga rekreasi laut. Bila kita beralih kepada paparan imej kemah radar bagi tinjauan cuaca yang terkini. Dapat diperhatikan hujan serta ribut petir sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan kebanyakan negeri di semenanjung Malaysia kecuali di negeri Melaka. Dan keadaan hujan di negeri-negeri pantai barat ini dijangkakan boleh beransur reda menjelang ke awal malam nanti, manakala di bahagian timur semenanjung Malaysia ini dijangkakan boleh berlarutan sehingga ke tengah malam nanti. Bagi ramalan bagi esok pula, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi menjangkakan keadaan hujan serta ribut petir boleh berlaku, terutamanya melibatkan bahagian perairan rantau negara dan boleh memasuki di satu dua tempat melibatkan negeri-negeri di pantai barat seperti di negeri Perlis, Kedah dan juga Pulau Pinang, juga boleh di satu dua tempat melibatkan Negeri Sembilan, Melaka dan juga di negeri Johor. Dan keadaan ini dijangkakan boleh berlarutan sehingga ke lewat pagi. Bagi negeri Sabah dan Sarawak pula, hujan serta ribut petir dilihat lebih tertumpu di bahagian pantai barat, pedalaman dan juga Sandakan di negeri Sabah, juga melibatkan bahagian utara serta di bahagian Bintulu, Mukah dan juga satu dua tempat di bahagian Kapit. Dan keadaan hujan serta ribut petir di kedua-dua buah negeri ini dijangkakan boleh berlarutan sehingga ke tengah malam nanti. Bagi ramalan esok pagi pula, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi menjangkakan keadaan yang lembap, terutamanya melibatkan negeri Sarawak yang ianya melibatkan bahagian pedalaman, juga boleh membawa ke bahagian pesisir pantai Bintulu ini. Dan di negeri Sabah, insya-Allah keadaan cuaca adalah cerah pada pagi esok. Baiklah, perlu diingatkan keadaan hujan serta ribut petir boleh menyebabkan angin kencang serta menyebabkan banjir kilat. Oleh itu, orang awam diminta untuk sentiasa berwaspada dengan sebarang kemungkinan yang boleh berlaku. Jangan lupa untuk ikuti kami di laman Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube rasmi Met Malaysia. Saya Khairatun Nisa Syamsuddin. Assalamualaikum.